Round one. Mizaru! Ad mortem inimicus! Victory! Round two. Ad mortem inimicus! Round three. Mizaru! Ad mortem inimicus! Mizaru! Defeat. Round four. Mizaru! Ad mortem inimicus! Mizaru! Victory! Round five. Let's go.
Victory! Round two. Round three. Round two. Round three.
Round 4. Mizaru. Round 5. Round 2. Mizaru. Mizaru. Round 3. Round 4. Hey!
Mizaru. Victory! Round 5. Mizaru!